Satu lagi pesanan, baik. Bersedia speci, masa untuk memanggang satu lagi makanan yang panas untuk apa? Susu kocak berganda? Alamak, dah lama saya tak buat pesanan ni. Pesanan siap. Satu susu kocak berganda. Tunggu, saya hampir terlupa. Letakkan ceri di atas. Untuk awak, tuan, satu susu kocak berganda yang sempurna. Nikmatilah. Ianya kelihatan menarik. Benda ni beku lah. Tak guna. Macam mana saya nak minum benda ni? Susu kocak ni menjijikkan. Tentu awak tak ada lesen untuk buat susu kocak ni. Lesen untuk buat susu kocak? Dah tentu saya ada lesen tu. Dah tentu ia belum tamat tempoh sehingga 7 tahun lepas. Lesen buat susu kocak awak dah tamat tempoh 7 tahun lepas. Keterlaluan. Saya nak tuntut pulangan semula. Janganlah macam tu. Jangan sebut tentang benda yang boleh kita buat menyesal kemudian hari. Baiklah, apa kata awak datang semula besok? Spongebob akan buatkan awak susu kocak lebih baik. Baiklah, jumpa lagi besok. Nak ke mana Encik Krab? Saya dah hantar awak balik semula ke sekolah. 1, 2, 3, 4. 1, 2, 3, 4. 1, 2, 3, 4. Ini dia anakku, Akademi Susu Kocak. Awak tahu tak, pengetahuan dan teknologi susu kocak dah maju sejak awak jadi kadet dulu. Saya akan buat yang terbaik, tuan. Hei, tengok! Di atas long sana! Rasa dia pakai payung terjun. Senang diri, kadet. Selamat datang ke Akademi Susu Kocak. Saya ialah jurulatih awak, Captain Frosty Mark. Kita takkan buang masa lagi. Dengar sini, ibu awak semua takkan ada untuk manjakan awak di sini. Dan saya bukan di sini untuk membantu awak dengan perkara yang remeh. Tujuan saya hanyalah untuk mengubah awak daripada seseorang yang tak tahu apa-apa kepada seseorang yang paling hebat, mahir dan juga berpengetahuan dan akhirnya berjaya mempunyai lesen untuk membuat susu kocak. Tapi awak perlu buktikan yang awak layak untuk semua ini. Awak rasa diri awak ni layak ke, Cadet Squarepants? Ya, tuan. Layak dan bersedia. Baiklah, bakal ujian pertama ni tentu mudah saja. Apakah benda ini? Oh, mudah saja. Ianya sepatulah aiskrim. Cukup, Dato. Benda ni, Cadet